Kakak, kan kakak suruh adik kemas tadi. Kenapa kakak biarkan permainan rata-rata? Susahlah adik nak kemas ni. Permainan? Mana pula permainan? Bukan. Ini teknologi terkini. Teknologi terkini? Ya. Boleh sapu sampah sendiri. Kita tak payah sapu dah. Boleh sapu sampah? Ya. Wah, macam tu kakak tunjuk saya macam mana? Boleh. Ha, mari duduk sini. Kita tak payah susah-susah sapu. Sekarang dia yang buat. Oh, ya ke? Ya. Adalah. Nampak? Bergeraklah sendiri. Kakak. Kita tak payah susah-susah. Kita duduk sini. Okey. Kita duduk saja je. Apa tu kakak? Boleh minum kopi. Ni pun boleh blender kat rumah saja. Wah, hebatnya teknologi sekarang. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan semua yang sedang menonton rancangan Didik TV KPM pada hari ini. Slot kita ialah tahap 2 dan hari ini mata pelajaran kita reka bentuk dan teknologi. Wah, menarik bukan? Bila kita fikir pasal reka bentuk ni, mesti fikir kreativiti dan inovasi. Nak tahu lebih lanjut? Jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Rakan-rakan semua dah lihatkan profil guru kita pada hari ini. Jom kita berkenalan dengan beliau iaitu Cikgu Suhaila binti Jumaat. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Sihat Cikgu? Sangat sihat Cikgu. Sangat ceria Cikgu pada hari ini. Dan kita serasilah ya, nampaknya. Memang serasi bersama. Macam janji pula kan? Cikgu, saya juga nak perkenalkan dalam studio kita ada bersama ialah Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman selaku jurubahasa isyarat kita pada hari ini dari Sekolah SK Pendidikan Khas Selangor. Shah Alam Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Alhamdulillah. Baiklah Cikgu Suhaila. Seperti yang saya nyatakan tadi, mata pelajaran kita reka bentuk dan teknologi. Tetapi apakah topik yang kita akan belajar lebih lanjut pada hari ini Cikgu? Okey, hari ini sebenarnya kita fokus pada pengenalan kepada teknologi dan kita dah nak masuk kepada projek aplikasi teknologi. Bagaimana kita aplikasi teknologi tu dalam kita punya produk nanti. Tapi Syafiqah tahu tak apa sebenarnya maksud teknologi ni? Saya mungkin pernah dengar tapi mungkin tak berapa jelas. Perlukan Cikgu Suhaila tolong. Biasanya orang awam biasanya fikir teknologi ni mesti berkaitan dengan komputer sahaja. Betul. Tapi sebenarnya teknologi ni ialah pengetahuan sains yang kita aplikasikan untuk mereka cipta ataupun mereka bentuk sesuatu produk, tak kisahlah produk ataupun servis ataupun bahan, alatan ke, untuk memudahkan kerja manusia. Tu tujuan teknologi sebenarnya. Tu maksud teknologi. Kalau yang baru dengar, hari ni kita dah tahu. Okey, baiklah. Maksudnya baguslah ada teknologi ni kan Cikgu, membantu kita, memudahkan kerja kita seperti saya tadi yang susah-susah menyapu dah berpeluh ni. Tujuannya memang untuk memudahkan kerja. Jadi kita tak perlu susah-susah nak sapu sampah, nak kena ada penyedut lagi. Yang sekarang ni dia dah terus jadi penyedut hampa gas, dan penyedut hampa gas pun ada teknologi lagi. Dia boleh gerak sendiri, kita tekan remote saja dia gerak sahaja. Guna alat. Kalau kawalan jauh kan, kita boleh kawal dari jauh, kita boleh duduk macam tadi ni. Kita minum kopi pun boleh saja. Kita tekan. Okey, kalau biasa pengisar, kita kena kisar tempat lain and then pindahkan kan? Betul. Tak. Yang ini memang kita terus kisar saja. Jadi kita boleh terus minum. Wah, cikgu maksud dalam kan? Bekas yang sama. Jadi buka saja, kita boleh terus minum. Ni jadi bekas. Ini pun teknologi cikgu juga. Maksudnya biji-biji kopi tu pun terus boleh letak boleh dan dalam letak ni air. Cuma dia bergantung pada pengisar tersebutlah. Kalau kasar mungkin pengisar tu kena besarlah. Macam Syafiqah boleh tengok dekat atas ni pun kita ada pelbagai hasil teknologi. Ya cikgu, dan saya pasti kita nak kupas lebih lanjut. Kita nak tahu dan belajar lebih lanjut tentang mata pelajaran dan juga tajuk kita Jom Melaka Produk pada hari ini. Tetapi sebelum itu kita berehat sebentar ya rakan-rakan, dan kembali selepas ini di Didik TV KPM. Thank you.
KPM. Kembalinya ke slot tahap 2 pada hari ini dan mata pelajaran kita reka bentuk dan teknologi. Ha, Kak Syafiqah nak tanya rakan-rakan semua, dalam banyak-banyak bunga, bunga manakah yang rakan-rakan semua pilih? Kalau Kak Syafiqah, Kak Syafiqah pilih bunga ni dan juga bunga di sebelah Kak Syafiqah, Cikgu Suhaila. Padahal bunga ni lebih cantik daripada saya. Cikgu, bila cakap pasal bunga ni kan, bunga yang saya pegang ni menarik. Nampak macam keropok tapi tak boleh dimakan. Tak boleh, jangan makan, tak boleh, bahaya. Okey. Itu ialah sebenarnya Syafiqah, kalau Syafiqah nak tahu, tu ialah salah satu contoh teknologi baharu. Kita gunakan pen 3D. Jadi murid-murid, okey, apa sesiapa saja boleh cuba buat sebenarnya di rumah. Okey, contoh pen 3D-nya ada dekat sini. Okey, ini pen 3D dia. Okey, jadi kita gunakan filamen. Okey, yang ini kita panggil yang warna-warni ni, kita gunakan filamen. Kita panggil sebagai filamen. Okey, filamen ni akan dimasukkan dalam pen 3D ni ataupun pen 3 dimensi lah. Okey, yang ini sumber kuasa dia. Okey, plug 3 pin ni. Okey, jadi kita cucuk pada dia di sini. So nanti kita akan gunakan lah. Cikgu boleh tak tunjukkan sedikit filamen tu? Okey, filamen. Okey, filamen ni sebenarnya yang ini beberapa warna lah. Contoh sebenarnya ada macam-macam warna, warna-warni. Okey, kalau Syafiqah boleh tengok pun tadi dekat depan ni pun ada. Okey, ada macam-macam warna. Okey, yang ini contoh ada warna merah jambu, ada warna hitam. Okey, kita ada warna ungu. Okey, ungu sama macam kita punya baju kan? Betul. Okey, kita ada warna merah, kita ada warna kuning. Sebenarnya banyak lagi warna yang kita ada dalam filamen ni. Okey, bergantung pada hasil produk kita, kita nak warna apa. Macam Syafiqah boleh tengok kat depan ni pun ada macam-macam warna. Ni semua hasil murid saya. Cantiknya murid-murid kita buat. Ya, jadi Syafiqah pun rasa teruja kan. Betul? Jadi untuk hari ni, sebelum kita buat projek, saya suka ingatkan murid-murid, memang dalam reka bentuk dan teknologi, sebelum kita buat projek memang kita kena buat lakaran. Kenapa? Lakaran tu ialah kita punya sumber idea. Bagaimana kita hasilkan idea, lahirkan idea kita dalam bentuk lakaran. Jadi orang boleh tengok dan kita senang rujuk untuk buat produk nanti. Tak adalah kita menyatakan dengan idea kita secara lisan sahaja. Jadi orang tak nampak hasil dia macam mana. Jadi dalam lakaran, kita pun sebenarnya untuk kegunaan kita juga. Bila kita dah buat lakaran, kita akan tengok hasil ni sesuai ataupun tidak. Jadi untuk hari ni, untuk projek kita hari ni, kita akan buat projek gelang kunci. Macam Syafiqah boleh lihat kat sini, ni semua hasil pen 3D ataupun pen 3 dimensi. Jadi kita akan buat gelang kunci ataupun keychain. Menggunakan pen 3D. Baiklah cikgu, menarik. Jadi kita ada tema juga. Kita boleh tetapkan tema ataupun murid boleh terbuka. Macam contoh tema, hari ni saya rasa kita buat gelang kunci bentuk makanan. Sebab hari ni Syafiqah dah makan belum? Dah makan. Tapi saya ingat apa yang saya makan pagi tadi, iaitu roti bakar. Boleh. Boleh. Kita lahirkan idea kita dalam bentuk lakaran. Boleh cikgu. Apa saja yang tema makanan kita nak buat dalam bentuk gelang kunci, kita lahirkan dalam lakaran. Syafiqah boleh buat, saya pun buat satu. Nanti kita pilih yang mana yang okey. Macam tu. Cikgu, apakah antara ciri yang perlu ada pada lakaran kita? Perlu ke ada mungkin label ke? Macam mana tu cikgu? Betul. Sebenarnya lakaran yang wajib ialah kita kena ada label. Kenapa ada label? Sebab di situlah label tu maklumat yang orang nak tahu apa yang kita buat pada lakaran. Jadi maklumat tu yang memberitahu apa yang kita lakar sebenarnya. Jadi baru orang faham. Kalau tak, contohlah kita lakar, orang tak faham apa yang kita lakar jika kita tidak label. Lagi satu Syafiqah, bila kita label, kita tahu berapa saiz kita punya hasil produk. Di situ nanti kita akan analisis sesuai ataupun tidak hasil produk kita ni saiz begini. Jadi orang pun faham. Orang dapat gambarkan berapa besar dia. Berapa saiz dia yang sebenar. Kerana tak semestinya bahan tersebut besar saiz kertas kita kan cikgu? Betul. Ada yang lagi besar kan? Perlu diingatkan kadang-kadang murid ni dia ukur sama saiz macam kita yang asal kan? Sebenarnya lakaran ni hanyalah gambaran idea. Jadi tak semestinya kena lakar tu ikut saiz yang sebenar. Cuma kita kena labelkan lakaran tersebut supaya orang faham, ini saiz dia. Bukan maksudnya kita buat saiz dia itulah saiz yang sebenar. Jadi nanti kita buat saiz ikut pada kertas tersebut. Jadi kan cikgu, tidak sebarangan lukisan lakaran je yang kita buat. Ada panduan ya cikgu. Betul. Sebab kita nak lakar supaya orang faham produk kita ni untuk apa. Jadi dan apa yang kita lakar sebenarnya supaya orang tahu kita lakar apa sebenarnya dalam gambar ni. Cikgu,
Saya macam dah siap, cikgu. Oh, cepatnya, sebab Syafiqah. Saya semangat nak tengok. Okey, sebab yalah, sebab Syafiqah dah ada idea. Dia makan apa pagi tadi kan? Betul? Jadi dia teringat, dia terus lakar ya. Saya terfikir-fikir nak makan ni lah, kentang goreng. Kentang goreng? Ya, macam sedap pula. Jadi saya buatlah kentang goreng ni. Oh, okey. Saya belum tengok lagi cikgu, tapi untuk rakan-rakan saya di rumah saya nak tunjuk sedikit lah. Ah, boleh. Ini dia lah kerangka Syafiqah. Cantik tak? Cantik ke tak? Syafiqah makan roti bakar ke pagi tadi? Betul, saya tampal dengan telur sekali. Oh, okey. Ha, Syafiqah cantiknya. Memang menyelerakan, menyelerakan. Okey, cikgu, kita perlu ada macam kita kata tajuk ke kat atas ni kalau kita buat lakaran? Okey, tak semestinya tajuk. Okey, tajuk tu supaya kita label. Okey, lakaran yang pertama, lakaran yang sebab kadang-kadang idea kita bukannya satu je Syafiqah. Idea ada banyak. Jadi label pada tajuk tersebut, kita tahu oh ni lakaran yang pertama. Ni lakaran yang kedua. Ni idea pertama, ni idea kedua. Itu sebenarnya. Okey, dan juga label ni yang kita bagi tahu supaya dia nampaklah okey ni apa yang kita lakar ni. Ni apa? Okey, boleh tambah juga untuk warna. Okey, contoh kentang goreng. Okey, boleh label siap-siap warna kuning. Okey, boleh label siap-siap. Okey, kotak kentang warna apa? Warna merah. Ha, macam ni saya lapar kan. Okey, kentang goreng saya teringin. Okey, kita lakarlah kentang. Okey, disebabkan kita gunakan gelang kunci, jadi pastikan ada gelang kunci lah. Okey, contoh gelang kunci ni yang ni lah. Takut ada murid yang tak pernah tengok gelang kunci tu macam mana. Okey, inilah gelang kunci. Okey, kitchen lah yang kita biasa gunakan. Okey, ni gelang kunci. Kita lakar di dalam ni. Bagaimana kita nak letak penyangkut tersebut. Baiklah. Cikgu, bila saya lihat filament di sebelah cikgu kan, cikgu sebutkan warna-warni. Tapi kalau gambar kita contohnya tak ada label warna tersebut, bolehkah kita melorek dengan warna? Okey. Soalan yang bagus. Okey, murid saya pun selalu tanya. Okey, kita boleh dua cara. Sama ada nak gunakan label. Okey, label. Warna merah. Tulis warna merah. Warna kuning, tulis warna kuning. Ataupun nak warna terus pun boleh. Lagi senang faham. Maksudnya kita tengok, okey, warna merah. Okey, dah tahu dah, ni memang warna merah. Betul? Sebab pada lakaran tersebut dah ada warna merah. Contoh kalau murid ni, okey, dia kata kuning, dia nak warna terus kuning. Boleh, tak ada masalah. Okey, lebih faham, lebih cepat dia nak buat produk. Sebab dia lebih nampak. Betul cikgu, maksudnya rakan-rakan kita bolehlah menggunakan pensel warna di rumah untuk melengkapkan lakaran anda. Baiklah cikgu, bagi lakaran yang saya telah lakarkan ini, boleh tak cik, saya dapatkan sedikit ulasan ataupun ganjaran untuk lakaran saya? Okey, untuk lakaran yang ini, saya bagi 3 bintang dulu sebab dia memang cantik. Okay, tapi kita ada langkah yang seterusnya. Langkah yang seterusnya apa? Sebab lakaran, okay, bila kita idea, sebenarnya banyak idea Syafiqah. Jadi daripada idea yang banyak tu, kita akan memilih yang mana idea yang terbaik. Dan adakah idea tersebut, contoh katalah Syafiqah nak yang mungkin Syafiqah buat lakaran yang banyak. Okay, Syafiqah terfikir, oh nak lakaran yang ini. Okay, katalah Syafiqah pilih lakarannya ialah roti bakar. Okay, mungkin Syafiqah boleh tambah baik lagi roti bakar tu. Mungkin dari segi elemen apa yang Syafiqah kena tengok. Kejap lagi kita belajar bagaimana menganalisis lakaran supaya kita buat lakaran yang terbaik untuk produk kita. Baiklah cikgu, kerana betul lah cikgu Suhailah sebutkan, memang kita banyak idea, tapi nak pilih yang mana yang terbaik tu, kena tengok macam mana ya selepas ini. Jadi kita akan berehat dulu dan kembali di Didik TV KPM. Semua, jom masuk ke kelas. Kalau rakan-rakan sedang tertanya-tanya apa yang kita nak buat pada segmen ini, sebenarnya kita punya mata pelajaran reka bentuk dan teknologi, dan tajuk kita
jom melakar produk. Tetapi kita beri fokus kepada penggunaan pen tiga dimensi yang akan membentuk suatu produk berdasarkan lakaran yang kita telah hasilkan bersama Cikgu Suhaila. Hai Syafika, kembali kita ya. Baiklah, selepas kita buat lakaran Syafika, okey, lakaran katalah Syafika dalam banyak-banyak lakaran, dalam banyak-banyak idea, Syafika pilih roti bakar ni. Okey, yang gelang kunci untuk buat bentuk roti bakar ni. Okey, selepas kita dah buat lakaran ni, sebenarnya kita boleh tambah baik lagi. Okey, bagaimana kita nak kena pasti kita nak tambah baik. Okay, contoh saya beri untuk saya punya lakaran lah. Okay, lakaran saya yang ini. Okay, kita lihat pada jadual ni. Okay, kita panggil sebagai jadual analisis. Okay, lakaran. Dan bagaimana kita nak buat penambahbaikan. Okay, contoh yang pertama. Okay, kita nak buat analisis ni mestilah berdasarkan elemen reka bentuk yang murid telah pelajar. Kita ada 8 elemen reka bentuk, tapi tak semestinya semua tu kita kena aplikasi. Okay, pilih yang mana yang sesuai dengan kita punya produk. Okay, contoh elemen yang pertama ialah rupa. Okay, rupa ni bagaimana rupa hasil kita produk lah. Okay, contoh. Okay, rupa segi 4 tepat. Okay, macam saya punya lakaran ni segi 4 tepat lah sebab bentuk kentang kan. Okay, jadi kita lihat sesuai ataupun tidak. Okay, sesuai lah. Mungkin kita rasa senang lah nak buat bentuk segi 4 tepat tu. Jadi sesuai, senang, mudah dihasilkan. Okay, yang kedua kita boleh tengok elemen size. Elemen size, okay, elemen size tu yang saya kata kepentingan kita buat pada ukuran. Okay, ukuran ni, label ukuran ni supaya orang tahu size dia sesuai atau tidak. Okay, projek kita ialah gelang kunci, betul Syafika? Betul cikgu. Okay, size dia adakah dia besar? Tak cikgu, kecil je. Ya, size dia mesti sesuai dengan bahan yang kita nak gantung. Betul. Contoh beg sekolah ke, bekas pensel ke. Okey, contoh yang saya punya ni, okay, saya buat 8 darab dengan 5 cm. Okey, cuba lihat Syafika punya ni, adakah sesuai saiz Syafika? Dan saya punya 15 cm dan 10 cm macam agak besar lah cikgu. Okey, 15 cm ialah saiz pembaris macam pendek yang biasa tu. Jadi besar macam ni. Adakah sesuai kita nak buat gelang kunci Syafika? Saya rasa nanti gelang kunci yang jadi lebih besar daripada bahan. Ya, okey, sebab tu gunanya kita analisis. Okey, macam Syafika, okey, mungkin Syafika kena perbetulkan pada segi saiz. Okey, macam saya mungkin saiz tu sesuai. Okey, 8 cm. Okey, mungkin 10 cm cukup. Ya, jangan lebih, 15, 20 lagilah teruk. Okey, okey. Okay, kalau lihat kat sini yang terakhir, okey, katalah warna. Okey, penggunaan warna yang terlalu banyak pun dia akan jadi serabutlah kita punya hasil. Okey, jadi tak menarik, terlalu banyak warna. Okey, jadi kita mungkin kita boleh kurangkan. Terlalu banyak warna, kita boleh kurangkanlah. Okey, mungkin daripada 5 kita guna 3 ataupun 5 guna 4. Jadi filamen ni pun kita tak adalah pembaziran. Sebab sebut pas pembaziran, lepas kita buat lakaran nanti kita akan tahu pula kos dia berapa kita nak buat produk. Sekarang Syafika dah tahu, kita dah analisis, Syafika pun dah tahu kelemahan pada Syafika punya lakaran. Jadi sekarang ni proses kita ialah menambah baik lakaran. Jadi jom kita buat lakaran pilihan pula. Okey, baiklah cikgu. Cikgu pun dah bagi sedikit mungkin idea kepada saya nak penambah baikannya macam mana. Tak semestinya pada dari segi saiz je Syafika. Mungkin dari segi rupa, okay, Syafika nak tambah baik. Okay, mungkin nak bagi lebih menarik ke. Macam tadi mungkin Syafika rasa macam bentuk dia terlalu segi 4 ke. Mungkin Syafika rasa macam kurang menarik lah, kurang kreatif pula hasil dia. Okay, jadi Syafika boleh ubah sedikit. Ya cikgu. Dia bergantung pada kita dan bergantung pada hasil produk sesuai ataupun tidak. Baiklah cikgu. Cikgu, saya ada satu pertanyaan. Kalau contohnya warna tu terlalu banyak, cikgu cakap akan menjadi sedikit serabut kan cikgu? Ya, betul. Tetapi kalau warna dia terlalu sedikit atau warna yang budak-budak, macam contohnya warna coklat ataupun warna hitam kan, adakah boleh kita tambah warna lebih yang lebih kontra di situ? Oh, okay. Nak tambah menarik kan? Boleh sebenarnya. Bergantung pada kita punya kreativiti. Dia tak ada masalah pun warna tu sebenarnya. Okay, bergantung pada kreativiti dan juga lakaran kita. Dan apa produk yang kita nak hasilkan tu. Contohlah, memang kita nak buat produk tu ialah kek coklat. Okay, dah tentu-tentu warna coklat. Okay, mungkin hiasan dia hanya buah ceri. Satu warna merah. Cukuplah dua warna sahaja. Betul cikgu. Tetap menarik. Walaupun sebab orang faham produk kita tu, oh bentuk kek coklat. Kalau contoh kita dah tambah, contohlah kita buat warna pelangi, dah jadi kek lagi, betul tak? Betul cikgu. Dia dah tak jadi kek coklat. Dia bergantung pada produk. Tak ada salah pun untuk yang warna. Kalau macam tu kan cikgu, sebab cikgu dah memberi saya idea, saya ada tambah sedikit pada roti bakar saya ni. Boleh, tak ada masalah. Pastikan yang tadi yang perlu Syafika tambah baik, contoh pada elemen saiz kan, yang Syafika kena ubah lah. Sebab kalau tak, nanti saiz terlalu besar, okey,
tak sesuai lah dengan peralatan yang Syafiqah nak gantung kan. Betul cikgu. Jadi cikgu sebutkan tadi 15 cm tu sebesar pembaris kecil. Ya, betul. Jadi kan cikgu, saya dah kecilkan sedikit. Boleh tak saya tunjuk di kamera cikgu? Wah, boleh. Untuk rakan-rakan saya tengok. Nak bagi orang nampak kan? Ya. Okey cikgu. Nak tahu juga faham ke tak faham. Betul? Orang tengok. Ha, ini dia cikgu. Saya punya lakaran pilihan cikgu. Wow. Macam tidur cikgu je ada gambar muka tu. Ada ke? Ada. Macam itulah cikgu, bila saya fikir pasal kreativiti, saya berdasarkan contoh dan saya tengok cikgu punya cantik. Oh, macam tu. Kalau rakan-rakan perasan, Kak Syafiqah tambah sedikit orang kata emoji di situ. Emosi pada kita punya hasil produk tu ya. Tak ada masalah. Macam saya pun memang saya tambah emosi supaya dia lebih menarik lah. Betul cikgu. Sebab yang ini pun hasil produk kita yang buat. Bukan semestinya kita nak buat tu memang kentang goreng, memang kentang goreng yang biasa. Okay, boleh je tambah emosi kat situ. Nama pun kartun kan. Okay, macam saya ubah. Okay, katalah saiz tu. Okay, saiz tadi ialah 8 cm. Betul dah. Okay, cuma agak sukar bila lakaran yang pertama tadi. Okay, yang saya buat. Okay, dia ada kaki. Jadi susah. Jadi terlalu banyak elemen dekat situ yang kita kena tambah. Jadi betul, saya ringkaskan. Kaki ni pun nampak bentuknya agak kompleks. Ya, betul. Okay, jadi kita tambah jadi macam ni dan ubah muka dia jadi satu warna saja. Jadi saya hanya gunakan warna hitam, warna kuning dan juga warna merah sahaja. Okey, kita dah tahu ni. Jadi kita nak buat yang ni, kita kena tahu dulu okey, apa peralatan yang kita guna, apa bahan yang kita perlukan. Bila nak tahu bahan tu, kita kena tahu kos dia berapa. Sebab biasanya kita reka bentuk produk ni adalah untuk jualan. Permintaan pelanggan. Jadi nak tahu kita untung ataupun tidak, kita lihat berapa kos sebenarnya untuk kita buat produk ni. Okey, boleh lihat dekat sini jadual pengiraan kos bahan. Okey, disebabkan kita gunakan pen 3D ataupun pen 3 dimensi ni, okey, penggunaan dia okey, kita kira filamen. Okey, contoh macam tadi kalau warna kita 3, jadi kita jimat dekat situ kita guna 3 je. Betul. Itu yang saya cakap tadi, kalau guna 10, mungkin filamen dia akan banyaklah. Jadi kos dia pun akan tinggi. Okey, contoh dekat sini filamen. Okey, saya hanya gunakan filamen merah, hitam dan juga kuning. Okey, filamen untuk 1 meter ialah 90 sen. Okey, kita perlu gunakan ialah 5 meter. Okey, contohlah macam inilah. Okey, macam ni dalam 10 meter lah. Okey, dia banyak. Okey, 5 meter, so darab saja jumlah. Okey, jadi kita kira. Okey, yang akhir sekali mesti ada gelang kunci. Ya, betul. Sebab kita buat gelang kunci. Gelang kunci 1.50 sen. Okey, kita guna 1 unit sahaja. Okey, 1 unit 50 sen. Jadi kita kira berapa jumlah dia. Okey, macam tadi kita sebut contoh filamennya banyak. Jadi kos kita akan tinggi kat sini. Bila kos tinggi kat sini, contohlah kita nak buat perniagaan, kita nak jual. Okey, kita kena jual pada harga yang lebih tinggilah sebab modal kita tinggi. Okey. Contoh macam ni modal kita RM12.20 je. Mungkin kita boleh jual untuk keuntungan katalah RM15. Dan untuk kat situ kalau banyak katalah 10. Kat situ je dah RM20. Macam tak berbaloi pula orang nak beli saiz gelang kunci yang kecil pada harga RM30. Betul cikgu. Saya setuju sangat sebab mengira kos ni sangat-sangat penting walaupun kita dah tambah baik tapi still ada elemen kos tu ya cikgu. Betul. Baiklah cikgu, bagi lakaran saya dan juga semua lakaran yang saya hasilkan pada hari ini iaitu dua, mungkin cikgu boleh menilai sedikit. Okey, tadi Syafiqah dah dapat 3 bintang. Okey, saya tambah lagi jadi 5 bintang sebab dia analisis, dia faham macam bagaimana nak analisis tu. Dia dah buat pula lakaran pilihan dia yang menarik, dia tambah baik. Lebih menarik, saya bagi dia 10 bintang. Wah, 10 bintang. Terima kasih Cikgu Sahila. Makan penuh tu. Beruntung sangat Kak Syafiqah hari ini kan. Cikgu boleh bagi sedikit rumusan ringkas bagi rakan-rakan kita yang sedang menonton? Rumusan. Untuk hari ini, kita belajar fokus pada lakaran. Ingat, lakaran tu ialah lahirnya idea kita. Idea tu pelbagai. Bila pelbagai, kita kena lihat semula idea kita pada lakaran analisis. Analisis ni. Analisis bergantung pada elemen. Fokus pada elemen. Selepas tu baru kita tambah baik lakaran kita, baru kita tengok inilah hasil produk kita yang akan kita buat. Kesesuaian dia. Yang sebab yang nak buat hasil ni ialah kita sendiri. Betul. Contoh kalau dia tak sesuai, kita yang nak gunakan produk tersebut, kita yang nak jual, kalau kita nak gunakan susah.
tak boleh guna. Okey, yang kedua, kalau kita nak jual, mungkin orang tak nak beli. Yeah. Ha, katalah saiz selalu besar, contoh macam Syafika buat tadi, ialah 15 cm, panjang macam ni. Siapa nak gantung kad beg yang tak panjang sesuai, kan? Cikgu. Ya, tidak sesuai. Mm-hmm. Itulah gunanya kita analisis lakaran sebelum kita buat projek kita. Setuju, Cikgu. Pentingnya kesesuaian bahan terhadap apa keinginan kita untuk membeli produk tersebut. Jangan ikut pada keinginan saja. Baiklah, terima kasih Cikgu Saila. Okay. Sebelum kita mengakhiri rancangan kita pada hari ini, boleh ke kita mendapat sedikit rujukan daripada Cikgu tentang di mana rakan-rakan kita boleh mendapat bahan-bahan rujukan untuk mata pelajaran dan tajuk kita pada hari ini, Cikgu? Baiklah, okay, kita akan dapatkan bahan-bahan tersebut di portal D5. Wow, portal D5 ya rakan-rakan semua, jangan lupa dapatkan bahan rujukan di portal tersebut. Baiklah, terima kasih Cikgu Saila kerana berkongsi ilmu pada hari ini dan tidak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Nur Ilda. Terima kasih Cikgu-Cikgu, dan kepada anda yang sedang menonton, terima kasih kerana menonton. Sehingga kita berjumpa lagi ya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye-bye. Teknologi, gunakan sains dalam mereka alatan bantu manusia. Teknologi mereka cipta, mudah urusan harian untuk bekerja. Menjimatkan tenaga, jimat masa dan juga kos, beri peluang kerjaya.